Hello everybody, my name is Ao Hami, hari kita akan main game Rocket League. Yeah, tiba saya hari Kamis, Rocket League. Oh, solo oke? Okay? Oke, okay, jadi macam yang minggu lepas yang aku play Rocket League, terima kasih lagi sebab aku main dengan Joe tu, okay? So, kita dapat dalam 600-700 like lebih. Wah, korang memang terbaik lah. So, sebelum aku nak cakap apa-apa tu, aku nak ucapkan terima kasih untuk 10,000 subscriber, okay? Korang memang awesome, the best. Okay, jadi hari ni kita macam-macam lah ikut jadual kita di Khamis, main Rocket League. Dan sebelum tu, dah pakai video dalam 500 like. Kalau boleh lah, kalau tak boleh tak apa. Kalau dapat 500 like, aku takkan buat lagi Rocket League. Grow. Okay, so yeah, let's go into it. Kita akan main main kompetitif. Let's go. First game kita. Maybe kita akan main dalam 2 game kot. Yeah, something like that, okay. Alright, so kita main ya. Yeah. Alright, team. Miro, siapa ni? Miro. Wami, Miro. Siapa lawan kita? Lawan kita BF. Oh, dia main. No, ada apa ni? Invited kan. So, yeah. Ini orang Wami lah. Aku tak takut. Let's go. Ambil. Ha. Huh. Alright, nice. Okay. Lepas tu. Ha. Huh. Goal. Ha. Huh. Aku ambil. Oh, mampus. Hop. Oh. Ui. Aku save. Ah. Ui. Serius lah. Eh? Aku save. Weh, serius. Tengok ni. Ha. Huh. Aduh, kena je. Aduh. Stand by, gang. Oh, sikit ke. Tidak, aku goloh. Go, baik. Ha. Hey, gang. Aku dah forfeit, tak dah forfeit. Aduh. Ah. Jangan ambil pula. Tak, team aku dia apa ni, tak break. Dia tak apa ni. Goal, angle. Angle. Sikit ni. Ambil, gang. Ambil, shoot. Team aku dia tak baca tau. Macam dia tak cepat tau. Aduh, itu masalah ni. Yep. Ma, ambil. Shoot depan. Alright. Pas lagi. Ya Allah, macam ni lah pas, ha. Ambil. Macam tu. Ha. Tengok. Hey. Oh, tak ada. Aku bawa. Wait, nice. Okay. Oh, nampak tak kena. Pas. Okay. Oh, jap. Papa, nampak. Aku boleh. Cepat. Huh. Oh, cantik. Oh, ambil. Nampak. Huh. Dinding. Oh, sikit lagi. Aku make cepat. Oh, masih silap. Slip. Ambil. Tolong. Oh, sweet. Oh. Alright. Oh, tolong. Huh. Okay. Ambil cepat. Oh, ya Allah. Cool. Yes. Oh, tak cool. Boleh. Ambil. Clear. Okay, nice. Clear. Okay, pas tengah. Oh, mak. Kenapa kesan tu? Oh, pergi. Pergi. Huh. Oh, ilah. Oh, jangan kata. Oh. Oh, no. Dia shoot. Oh, sebaik. Oh. Oh, habis. dia tak cekap lah. Alah, tengok. Ambil. Sakitnya tu di sini. Jangan lagu ni. Sakitnya ku di sini. Di dalam hati. Tak apalah Pablo, kita hidup ni ada kalah, ada menang. Jadi kita kena terima, okay, semua ni. Kita kena, at least kita usaha, okay, usaha. Mereka punya aku. Aku nak shoot terus. Aku nak dua goli, tapi masalah kalau nak dua goli pun dah tak sempat dah. Diorang bukan, diorang, masalah team aku tak bukan power pun. Hai, diorang punya attack tak power. Nampak, aku senang ayam. Asyik lah. Ha. Aku semua boleh. Masalah teammate aku ni masalah. Problem.
Ambil. Ya Allah. Hui, tengok. La ilaha illallah. Kebebalan apa kali ni? Bawa. Danam. Bagi sana buat apa? Yes, dapat. Balik lu. Tengok, aku kalau ada kalau aku kita main double dekat Jepun. Let's go. Kita tengok. Boleh tak kita menang? Kalau kita tak menang, kita tim aku tadi Miuru. Oh my gosh. Dia lah punca kekalahan aku tadi. Ha, nanti aku ajar kau. Ni aku ajar kau cara nak main betul-betul Rocket League. Ha, lai. Sikit lagi. Ha, lai, lai, lai. Cuba lah, cuba. Ha. Aku miss. Oh my god. Ha, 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 ha. Satu. Dua. Tiga. Ha, lima. Ha. Ha. Enam. Ha. Ha, tujuh masuk kawan. Masuk. Ha, tak masuk. Ha, lai. Lai, Stafia. Lai, shoot. Ha. Aduh, kata dekat hidung. Masuklah cepat pressure bola tu. Ya ilah ilallah. Ha. Allah. Masuk. Ya. Ambil ambil. Ambil ambil. Ah. Tepi. La ilaha illallah. Ha. Oh my god. Ambil timid. Timid, ambil timid. Okay, nice. Satu lagi. Bam. Cantik. Okay, bola tu drop. Okay, cantik. Ya Allah, tak gol. Ha, gol. Oish. Ha. Ha. Masuk. Ambil, ambil. Ya Allah. Dua minit lagi, dua minit lagi, dua minit lagi. Uish. Kenapa tak aku save tadi? Oh my shumai. Ah, benar. Oh. Ambil lah ya Allah. Ui. Last game. Main double kalah. Main three, main tiga orang pun kalah. Ni tengok. Oh. Yes. Oh. Dia lah tadi kalah kat aku tadi. Pokok sangat. Ah, layar, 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 layar. Cuba, cuba, cuba. No way. No.
Lay, lay, lay. Ha. Ha. Cuba. Oh, oh 4 minit kau dah belagak eh. Oh. Ui, oh. Aku rasa staffet dia daripada triple ke double ke ke ya Allah. Sampai ke solo dia dia main dengan aku. Aku jap. Dia tak power ni. Gosh. Oh wait. Oh, dia tak ambil. Goal. Yes. Okay. Dua lagi. Come on. We got it. Alright. Angle. Chow. Ah, aku lambat. Ah, takut pula. Oh, shwila. Oh my gosh. Yeah, harap korang enjoy video ni, Rocket League. Jangan lupa untuk like, share, and jumpa korang nanti, Rocket akan datang. Yeah.